terima kasih Tan Sri Pengerusi. Uh, Tan, Sri Pengerusi, saya ingin merujuk kepada beberapa butiran, iaitu butiran uh, 020300 pembangunan belia, 020500 pembangunan ekonomi belia. Tan Sri Pengerusi, adalah wajib bagi pihak kerajaan khususnya Kementerian Belia dan Sukan untuk membangunkan belia agar kita yang belia yang bakal memimpin negara pada masa hadapan dapat menyambungkan kesinambungan pemimpin negara yang dahulunya untuk membawa negara ke satu arah yang lebih adil, saksama dan berdaya saing dan rakyatnya bersatu padu. Demi pembangunan belia serta membuka lebih ruang kepada golongan belia khususnya kepada mereka yang berumur di bawah 30 tahun saya ya secara terbuka memberi uh, sokongan yang penuh kepada usul yang telah pun uh, dicadangkan oleh uh, yang berhormat Menteri uh, uh, Belia dan Sukan bahawa uh, tafsiran umur belia pada tahun 2018 akan uh, diturunkan ke, uh, daripada umur 40 tahun ke 30 tahun dan untuk makluman Dewan Yang Mulia ini pemuda sosialis BAP iaitu uh, Depsi Sebenarnya telah pun meluluskan satu usul di mana had umur ahli pemuda DAP telah pun diturunkan dari umur 40 tahun sehingga 35 tahun bermula tahun 2014 ketiga kongres kebangsaan DAPSI 2012. Sebenarnya selain daripada persatuan-persatuan ataupun NGO belia, saya rasa parti-parti politik yang memimpin negara ini ataupun negeri-negeri juga harus lead by example dengan izin memimpin dengan teladan um, sepatutnya men juga mengikut uh, apa yang telah pun diusulkan iaitu menurunkan hak umum sayap pemuda ataupun belia kepada hak umum yang selaras dengan NGO belia Tan Sri Pengurusi saya cuma ingin bercadang kepada pihak uh, kementerian agar penurunan had umur ini dapat dilaksanakan dengan bumela daripada umur 35 tahun sebab saya rasa pada peringkat awal kita memang perlu memberi lebih ruang ataupun lebih masa bagi NGO-NGO ataupun persatuan-persatuan untuk membuat persiapan. Tan Sri Pengurusi, bagi program pembangunan belia saya ingin memohon pihak kementerian untuk menyatakan secara terperinci mengenai program-program yang sudah dan akan dijalankan di semua negeri. Sebab pada masa yang sama saya juga ingin menarik perhatian Kementerian Belia dan Sukan bahawa sebenarnya uh, banyak kursus ataupun uh, program yang melibatkan pembangunan belia telah pun dijalankan tetapi Jalala. lanjut. Ya, yeah. uh, terima kasih uh, Yang Berhormat rasa saya ingin mendapatkan uh, pendapat uh, yang bapak rasa apakah pandangan yang berhormat terhadap uh, ketidak ketidaksanggupan yang berhormat menteri untuk melaksanakan hak umur yang sama iaitu 30 tahun atau 35 tahun terhadap uh, pemuda UMNO terhadap pemuda-pemuda pemuda barisan nasional khususnya ketua pemuda UMNO yang tiada hak umurnya sila minta beri, sila minta pandangan ya terima kasih Tanjung sebab itu tadi saya ada menyebut dia ya, sebagai parti politik yang memimpin negara ini. Ya, pada ketika kita mengatakan kita nak menurunkan hak umur belia dari umur 40 tahun sehingga 30 tahun, saya rasa kita harus lead by example. Jadi di, saya memang amat mencadangkan dan mengharap semua parti politik khususnya sayap pemudanya juga dapat menurunkan hak umurnya ke, daripada 40 tahun ke 30 tahun. Tan Sri Pengurusi, ya saya meneruskan perbahasan uh, saya Tan Sri Pengurusi, tadi saya telah pun uh, membangkitkan uh, mengenai uh, isu pembangunan belia Dan selepas itu saya juga ingin menarik perhatian uh, Dewan Yang Mulia ini Bahawa saya cukup yakin sekali bahawa golongan belia di negara kita memang taat dan setia kepada negara kita setiap pandangan dan juga kritikan daripada uh, golongan belia haruslah kita mengambil perhatian dan juga haruslah kita uh, mengambil berat. Dan Saya secara terbuka mengalu-ngalukan usaha uh, Kementerian Belia dan Sukan yang uh, yang akan mengadakan uh, ni apa parlimen belia yang di mana memberi ruang kepada belia untuk meluahkan pandangan serta rintihan mereka di parlimen belia ia sememangnya telah pun menunjukkan keterbukaan pihak kerajaan barisan nasional. Tetapi apa yang saya perhatikan, di sini kementerian berusaha untuk membangunkan negara, memberi lebih ruang kepada belia untuk uh, meluahkan pandang pandangan mereka. Tetapi apa yang saya perhatikan baru-baru uh, ini di universiti awam ataupun uh, di institusi pengajian tinggi awam mempunyai beberapa tindakan yang cuba menggunakan akta universiti dan kolej universiti dan juga akta institusi-institusi Institusi pelajaran 1990, eh, 1976 untuk menghalang belia-belia kita untuk bersuara khususnya ketika menyuarakan sesuatu yang dilihat bertentangan dengan pihak kerajaan. Sri Pengurusi, menurut satu memorandum yang telah pun diserahkan kepada Suhakam oleh gerakan mahasiswa, masukan AUKU dan juga Akta 174 pada 5 hari bulan Jun 2014, sebanyak 25 belia ataupun mahasiswa telah dikenakan tindakan proceeding tata tertib oleh pihak universiti masing-masing sepanjang tahun 2014. Saya rasa dalam perkara ini walaupun dia melibatkan kementerian pelajaran sebagai satu kementerian yang menjaga portfolio belia harus mengambil perat apa yang sedang berlaku di kalangan belia dan harus mengambil langkah yang sewajarnya untuk membantu belia-belia ini yang diambil tindakan oleh pihak universiti mereka agar mereka dapat meneruskan pengajian mereka tanpa sebarang halangan. Rasa. Tuan Sri Petani. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri. Uh, saya ingin bertanya pendapat rasa. Sekarang ini ada satu pemikiran baru di kalangan ibu bapa dan juga pendokong-pendokong masyarakat terhadap aktiviti pelajar. Kononnya, pelajar harus memberikan tumpuan kepada pelajaran, memberikan tumpuan kepada gerak kerja semasa menjadi mahasiswa dengan melupakan apa yang terjadi Terhadap politik negara Dan uh, sikap ini Menyebabkan pelajar-pelajar rasa indifference Tidak ambil kisah apa nak jadi pun jadilah Asalkan mereka dapat degree Tetapi uh, adakah ini Satu tindakan yang baik Kalau berbanding dengan masyarakat kita Di tahun uh, 90-an, 80-an dahulu Pelajar-pelajar begitu uh, Aktif dan mengambil tahu Tentang apa yang berlaku dalam Dalam, uh, dalam negara Menyebabkan pemimpin-pemimpin uh, Pelajar itu lazimnya menjadi pemimpin kepada satu gerakan dan akhirnya politik negara itu juga dishipkan oleh pemikiran-pemikiran uh, pemimpin-pemimpin pelajar dan pelajar-pelajar malah kita tengok kebanyakan ahli uh, parlimen dalam dewan ini juga bekas-bekas pemimpin pelajar maknanya terbukti semasa mereka berada dalam alam uh, kemahasiswaan dan kerana mereka tidak indifferent maka kita, kita telah berjaya melahirkan pemimpin-pemimpin yang baik di waktu ini apa pendapat anda tentang ini? Terima kasih Tansri Ya, terima kasih Yang Berhormat Sungai Petani. Saya memang setujulah 100% apa yang telah pun disebabkan disebutkan oleh Yang Berhormat Sungai Petani di mana memang kita perlihatkan mahasiswa ataupun belia-belia yang baru-baru ini diambil tindakan oleh UNC sepatutnya kita harus melihatkan mereka sebagai aset kepada negara kita. Siapa tahu mungkin satu hari nanti mereka akan menjadi pemimpin di negara-negara kita Mungkin mereka menduduki uh, jawatan Menteri uh, KBS Ataupun uh, sebagai Perdana Menteri Malaysia kita yang akan datang Jadi uh, Tan Sri Pengurusi izinkan saya teruskan perbahasan uh, saya Baru-baru ini banyak persatuan yang tertiri daripada belia ataupun uh, mahasiswa Telah pun uh, meluahkan keprihatinan mereka dan juga ketidakpuas hatian mereka terhadap tuduhan yang telah pun uh, dikenakan oleh lapan mahasiswa di Universiti Melaya ekoran daripada penganjuran pintato umum uh, yang yang berhormat ketua pembangkang di Universiti Melaya. Pertubuhan-pertubuhan ini telah pun uh, menunjukkan keprihatinan mereka terhadap pihak universiti yang menyekat hak kebebasan dan kebebasan para mahasiswa. Sebuah institusi pengajian tinggi perlu berfungsi secara bebas sebagai pusat pembentukan idea dan ilmu dalam kalangan mahasiswa tanpa sekatan mana-mana pihak yang berkepentingan. Apakah salahnya pitato seperti itu diwa, diwa, diwacanakan dalam kalangan mahasiswa sedangkan mereka hanya ingin mengambil inspirasi daripada yang berhormat Ketua Pembangkang sebagai alumni mahasiswa Universiti Melayu suatu masa dahulu. Tuan Sri Pengurusi, kita juga sedar bahawa masa, belia ataupun mahasiswa itu adalah harta yang bernilai dan juga aset kepimpinan negara suatu masa nanti. Bukankah mendidik lebih baik daripada menghukum secara menghukum mereka? Dan apakah pendirian kementerian belia dan sukan dan adakah kementerian belia dan sukan bersedia untuk mendengar perintihan mahasiswa serta memberi sokongan kepada desakan semua NGO-NGO belia yang mendesak pihak Universiti Melayu untuk menarik balik tuduhan terhadap 8 mahasiswa yang juga belia yang merupakan pemimpin pada masa hadapan negara kita dan yang akhir sekali saya ingin sekali lagi menerima Menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa Sememangnya ramai memang mempunyai Pandangan ataupun pemikiran bahawa Mereka yang di bawah umur 30 tahun ini Tidak berpengalaman Tidak mampu untuk memimpin Tidak mampu membuat kerja-kerja Ya seperti tadi apa yang disebutkan oleh Yang Bumat Lengung dia kata ni golongan belia apa Sapu longkang saja Bagi saya Saya pernah menjadi Ahli Dewan Undangan Negeri pada umur 28 tahun Dan banyak saya rasa di dalam Dewan ini Banyak ahli-ahli yang berhormat Telah pun dipilih sebagai wakil rakyat Ketika mereka berumur 20-an ataupun 30-an Dan saya rasa memang tibalah masa untuk kita menurunkan had umur belia ini Dari pada umur 40 tahun sehingga 30 tahun Dan dengan kata-kata ini Sekian terima kasih kepada Tan Sri Pengurusi okay. Sila. Terima kasih uh, Yang berhormat Tan Sri Murusi uh, Saya juga ingin ber berbahas ya, sedikit Yang, yang Duduk sekejap Okay, peraturan masyarakat uh, Tan Sri yang ketua um, mengenai isu saya 47 Um, saya telah pun membangkitkan soalan dalam perbahasan saya Semasa peringkat jawatan kuasa hari Rabu Mengenai dalam kementerian uh, perdagangan dalam negeri dan konsumerisme Dan uh, semasa uh, jawapan daripada uh, pihak timbalan menteri uh, Beliau walaupun sudah ada jawapan tapi tak jawab soalan saya Dan berkata bahawa jawapan akan diberikan secara bertulis Sehingga hari ini saya masih belum mendapat Uh, jawapan tersebut uh, walaupun yang difahamkan saya jawapan tersebut sudah bersedia saya harap jawapan itu dapat di, di diserahkan secepat mungkin masih Tansu. masih sebagai ingatan kepada menteri-menteri timbalan menteri dan pegawai-pegawai Kerjaan yang terlibat kalau ada perkara seperti begitu yang telah dijanjikan tolong saya faham menteri dan timbalan uh, sibuk tetapi pegawai-pegawai yang membantu kepada menteri-menteri tolong buat kerja itu antara kepada ahli-ahli yang bermat yang berkenaan, yang telah dijanjikan terhadap jawapan-jawapan uh, kepada yang mereka bangkitkan. Sila. Terima kasih, uh, tuan yang nombor amat. Tuan Seri Pengerusi. saya juga ingin membahaskan uh, peka, uh, perkara yang berkaitan dengan B45 dan juga b 45020200 iaitu pembangunan sukan, 050700 program pencarian bakat dan juga 00908 berkaitan dengan program pembangunan ahli sukan program latihan dan bakat uh, seperti yang kita sedia maklum uh, sukan ini amat penting di dalam pembangunan negara dan uh, kejayaan sesebuah pasukan ataupun negara itu dalam bidang sukan akan mencerminkan imej dan juga sejauh mana kemajuan negara juga negara tersebut. Jadi uh, sudah tentulah kita berterima kasih kepada pihak kerajaan yang selama ini mengambil berat tentang pembangunan sukan dalam negara. Namun uh, yang uh, menjadi masalah perbualan kepada masyarakat ialah tahap pencapaian negara dalam pelbagai jenis sukan uh, dalam pelbagai jenis kejohanan uh, sama ada di peringkat rantau maupun sampailah peringkat Olimpik dan juga peringkat dunia nampaknya makin menurun dari tahun ke tahun. Jadi sudah tentulah kita sedang-sedang mencari mencari jalan, mencari pelbagai persoalan bagaimana kita nak atasi masalah-masalah ini. Maka kerajaan telah pun memutuskan untuk mewujudkan mewujudkan sekolah sukan contohnya sekolah sukan Bukit Jalil dan juga sekolah sukan sukan Tengku Mahkota Uh, Ismail Teguh SSTMI di Johor. Jadi uh, kita tahu bahawa bila Sekolah Sukan Bukit Jalil dan juga SSTMI ini diwujudkan, maka mereka ini diberikan latihan yang saya kira uh, special, um, diberikan tumpuan khas dalam bidang-bidang tertentu dengan peralatan yang canggih, teknologi terkini, jurulatih terbaik. Namun uh, dalam masa yang sama kita tengok setelah sekian lama sekolah-sekolah ini diwujudkan tapi pencapaian kita masih kurang membanggakan. Dalam masa yang sama juga Kementerian Pendidikan telah mengadakan bersama dengan Kementerian Belia dan Sukan dan MSN sekolah-sekolah di uh, di negeri-negeri yang dikatakan sekolah sukan negeri yang juga uh, menumpukan kepada beberapa jenis sukan tertentu di negeri masing-masing. Jadi di sekolah sukan Bukit Jalil contohnya kita hanya ada 460 pelajar. Dan juga di SSTMI ini 534 orang pelajar Jadi mereka ini diberikanlah latihan dan sebagainya Tapi pada pandangan saya apabila diwujudkan sekolah-sekolah ini Mereka ini sudah tentulah dianggap sebagai atlet elit negara, atlet muda Dan mereka ini juga diberi ruang untuk bersaing bersama-sama dengan Atlet atletik daripada negeri-negeri lain, daripada sekolah sukan ataupun yang dihasilkan sendiri melalui sekolah biasa. Tapi kita tahu bahawa apabila sekolah-sekolah dari SSTMI, SSBJ ini bertanding sudah tentulah mereka menang. Tak lawan lagi pun mereka dah menang. Dan atlet uh, atletik daripada sekolah-sekolah sukan negeri ini pula merasa rendah diri, tak bersemangat dan tak mampu nak bersaing. Jadi secara tidak langsung kita melihat bahawa apabila diwujudkan elit sukan ini dengan lebih kurang dalam uh, 900 ataupun 1000 orang pelajar-pelajar tapi kita terlupa memberi tumpuan kepada sekolah-sekolah sukan negeri. Jadi sekolah-sekolah uh, sukan -sekolah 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 negeri katalah satu negeri itu ada pelajarnya lebih kurang 300 pelajar sekolah sukan negeri yang kita ada 14 negeri kita ada semuanya lebih kurang 4200 Pelajar-pelajar uh, yang terlibat Tapi uh, yang menjadi masalah Ialah kualiti Ataupun pencapaian mereka-mereka ini Kerana mungkin mereka uh, di, Tidak mendapat fasilitis Atau kemudahan kemudahan Yang sama dengan pelajar-pelajar Di SSBJ dan juga SSTMI Jadi saya mencadangkan Supaya uh, MSN dan juga KBS bersama dengan kerjasama KPM uh, melihat semula Melihat semula supaya kita Jangan sempitkan bilangan atlet yang terlibat kerana apabila bilangan yang kecil ini maka sudah tentu tahap persaingannya juga akan akan menurun. Jadi uh, selain daripada itu sudah tentulah kita tak mau, kita tidak mau pelajar-pelajar uh, di SSBJ dan juga SSTMI ini merasa mereka ni hebat di dalam diri mereka ini sedangkan apabila mereka dipilih untuk mewakili negara, mereka tidak mampu bersaing di peringkat jangan kata di peringkat Sukan Asia. Malahan juga di peringkat uh, regional ataupun di sukan C uh, Selain daripada itu jelun. Dia... Ah, petani, Terima kasih Tan Sri uh, Sedarkah Jerlun bahawa kalau di barat uh, Khususnya di Amerika Sekolah-sekolah atau universiti-universiti begitu memberikan tumpuan kepada sukan-sukan -suka tertentu Hinggakan jabatan-jabatan sukan di universiti itu Menjadi suatu yang amat glamorous dengan coachnya, dengan timnya sebagainya dan menyebabkan universiti-universiti offer scholarship kepada pelajar-pelajar yang baik dalam bidang-bidang tertentu. Dan ini sekaligus membuatkan competition di antara universiti-universiti itu menjadi hebat. Dan apabila mereka graduate daripada universiti tersebut, mereka ada credential. Uh, maknanya, dan uh, ini menyebabkan pelajar-pelajar uh, ataupun graduate ini mengataba. Apakah uh, Jelun merasa masa yang telah tiba di negeri kita, kita pertumpukan. Mungkin kita tak, tak. senaraikan 35 sukan, jenis sukan. Tetapi bermula dengan beberapa sukan yang amat popular di Malaysia. Apa pendapat uh, Jelun tentang itu? Sungai kasih. Saya setuju dan uh, kita melihat bahawa di Malaysia kita ni pun ada uh, uh, pertandingan di peringkat masum majlis sukan Universiti Malaysia dan ada beberapa orang, contohnya dalam bidang bola sepak, pemain-pemain bola sepak daripada universiti dipilih untuk mewakili negeri dan sebagainya. Namun kalau kita nak bandingkan dengan sistem di US contohnya dalam pertandingan American football sendiri ataupun basketball dan sebagainya lah apa jua jenis sukan sudah tentulah apabila pelajar-pelajar di peringkat college ataupun universiti ini keluar dan graduate mereka boleh terus menjadi seorang ahli sukan profesional. Namun saya bersetuju bahawa sudah tiba masanya kita kena wujudkan satu sistem di mana persaingan di antara pelajar-pelajar di universiti dalam bidang sukan ini juga kena ada kesinambungan, perlu ada follow through. Sebab hari ini kita tahu bahawa pelajar-pelajar dia takut untuk nak berkecimpung secara sepenuh masa, secara profesional dalam dalam uh, bidang sukan kerana tidak ada masa depan. Nah, jadi inilah uh, perlunya dikaji semula dasar daripada peringkat rendah, menengah dan juga sudah tentu kolej dan juga di universiti. Selain daripada itu, uh, saya ingin menyentuh sedikit tentang uh, perkara berkaitan 050400 dan juga uh, 02100 penyelenggaraan stadium dan juga naik taraf kompleks sukan negara. Jadi kita tahulah uh, stadium Bukit Jalil adalah stadium utama negara kita. Tapi kita hairan, kita sedar baru-baru ni pun uh, stadium itu ditanam balik rumput Um, umput, kapet dan sebagainya lah tapi saya rasa lah secara peribadi saya melihat mungkin kapet geras atau berbunda geras ini tidak sesuai dengan uh, padang, dengan cuaca dengan uh, permainan jenis permainan, umpamanya bola sepak kalau kita tengok di padang-padang golf memang cantik, umputnya nampak indah, mata memandang tapi kalau padang golf itu pun dibenarkan orang bermain bola sepak sudah tentu ianya jadi rosak sebab itulah Uh, di padang golf ni diperlukan memakai kasut yang khusus untuk golf sebab nak jaga padang. Tapi di Bukit Jalil walaupun baru ni kita telah pun uh, tanam semula rumput, kemudian bila ada final Piala Malaysia baru-baru ni antara Pahang dan Johor, tapi kita tengok mutu perlawanan akhir itu terganggu kerana kualiti padang yang rosak. Jadi saya rasalah, saya rasa saya mencadangkan supaya pihak Kementerian mengkaji semula jenis rumput yang sesuai dengan cuaca kita panas hujan yang melimpah ruah ni kemudian mungkin kita balik semula kepada rumput asal iaitu paspalem konjagatum ataupun uh, bahasa kampungnya dikatakan rumput kerbau ataupun kau gras kau uh, geras ini pun kalau kita maintain dengan elok dengan sistematik saya rasa dia pun boleh menjadi secantik uh, sedum wembley uh, jadi uh, seterusnya yang berhormat uh, Datuk Pengkatan Sri pengurusi. Uh, kita menggalunggulkan uh, perkara 050500 iaitu program pembangunan bola sepak negara di bawah uh, KBS di bawah uh, diterajui oleh Yang Berhormat Menteri sendiri yang nak mewujudkan nak melebarkan uh, base ataupun asas pemain-pemain bola sepak di peringkat kecil di mana kita nak wujudkan lebih ramai lebih banyak kemudahan-kemudahan uh, facilities kemudahan kemudahan dan akademi bola sepak seperti di Gambang dan kita yakin